يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. Ustaz mari sini sebulan sekali, lambat sangat. Ejah lah, dua kali sebulan tak boleh ke? Adalah. Jadi dulu David Kelantang ni sebenarnya kita nak mari daripada 2010. Kita nak start sebenarnya 2010. Tapi tak boleh. Banyak sangat. Dah 2011 baru start. Nah, jadi sebulan sekali lah dulu. Nah, mu nak buat gaduh selalu dah. Nah, kita mari sini bukan atas dasar nak ngajar orang Kelantang. Bumi Kelantang ni bumi orang ngajar dah. Batu mana-mana kuliah ke orang ramakmu. Nampak? Bukan berkat kita seorang, berkat masing-masing punya diri. Sebab bila tiap-tiap individu ada keberkatan, ia nak pergi dengar, nak pergi kuliah. Nah, jadi berkat negeri Kelantang dan penduduknya sendiri. Nah, jadi kita buat sebulan sekali ni bukan maknanya nak isi kekosongan apa dah. Nah, cuma sama-sama nak mengimarahkan lagi. Nah, medan ilmu ini. Ramai dah orang ajar Kuala Lumpur gitu juga. Kita pergi Kuala Lumpur tu ramai dah ustaz. Tengok di dinding, di dinding tu tiap-tiap masjid lagi di dinding tu penuh dah jadual setiap hari. Ratus ustaz dah. Nak, cuma saja je nak jalan luah pandangan gitu saja. Jangan anggap kita nak mari ngajar Kelantan, minta maaf. Kita bukan orang alim. Neh, cuma nak kongsi saja sekadar padu ain hak kita reti. Jadi, kita buat sebulan sekali dulu. Nak. Nak mari belaka tapi dah bulan tu ada 31 je. Orang Kedah nak marah, gua ni Kelantan buat kita tak mari. Kedah. Kedah suratnya bertambung-tambung Kedah. Nak, pasal jauh ni ya. Nak ulang ni, kena tengok cepat dulu. Kena fikir dulu. Nak, lain nak helikopter tak apa pun. Ni tembok sama. So tembok sama. Faham? Dah 3 bulan, 8 keping, sekeping 300. Minta tawa 106, 107. Nak, lain ada bini muda pula sini lah tu. Lain lah tu. Takkan boleh ejah seorang. Apa? Bukan gora tu dah, serius. Ya taiba, ya taiba, ya dawa al-ayyana, ishtiqna lik. والهوى نادانا والهوى نادانا